Hayati Soleh Mokhtar, gelaran ahli, umur 25 tahun, berasal dari Seremban, Kelab Vespa Lambetta Seremban dan kedai Soul Scooter. Mula je kenal dunia Vespa dan Lambetta ni daripada umur 15 lah. 15 tahun, kat sekolah lagi lah orang dia pakai Vespa ni, jadi minat pada muda je pada umur 15 tahun. Minat pada Vespa dan Lambetta ni sebenarnya dia, satu dia unik. Dia bukan macam motosikal yang lain lah. Dia ada tyre spare, lepas tu dia punya bentuk memang unik lah, tak makan kat zaman lah. Walaupun benda daripada tahun 60-an sampai hari ni pun orang masih minat kan. Jadi lepas tu banyak pula culture yang berkaitan dengan Vespa lah. Kalau fashion yang kita tahu yang berkenaan kena mengena dengan dunia Vespa ni lah, kita ada culture skinhead, punk, mods. Jadi yang saya lebih kat arah mods lah, culture mods. Menarik minat kepada fashion mods ni sebab satu dari segi pemakaian kemas, jadi nampak vintage pun ada, nampak old school lah daripada tahun 60-an tu. Lepas tu dari segi skuter pula, kita dia punya make up dia lain kan, dengan side mirror banyak, spotlight kan. Jadi nampak unik lah daripada Vespa dalam beta yang standard. Kerana kan, kita buat mods ni nampak lain lah. Skutering, skutering ni memang sebagai daripada hidup lah sekarang ni kan. Hari-hari kita buat harapan dengan skuter lah. Kita buat repair dan ride. Jadi skuter ni memang bukan kita punya way of life lah kata. Ok, pengalaman paling best dalam dunia Vespa ni, satu bila event berjumpa lah satu Malaysia punya kawan-kawan kan. Bila satu event besar, satu Malaysia kita boleh jumpa dengan kawan kita. Jadi kita main Vespa ni bukan hanya sekadar kat Seremban, tapi satu Malaysia kita ada kawan-kawan kan. Dia tak macam main benda lain lah, dia worldwide lah, satu dunia lah, bukan sekadar Malaysia je. Harapan untuk scene skuter di Malaysia ni, kalau boleh kita nak semua yang main skuter ni tak sedia daripada apa culture maupun apa kecenderung dia orang lah, laju, perlahan, mod, skin. Kita nak semua ni bila jumpa, unite lah, tak ada macam berkaum-kaum lah. Supaya semua yang main Vespa, skuter ni, semua unite lah. Harapan bagi saya, nama pun Vespa, satu dunia sebut Vespa, India ke Bangladesh ke, satu dunia sampai hujung dunia pun dia panggil Vespa. Jadi biar Vespa tu kekal dengan hati lah, maksudnya sama, yang muda, yang baru, hormat tu sama-sama berjumpa, mudah jadi kawan lah. Satu Vespa, tapi saudara dia sejuta. Satu yang unik dia ni Vespa, dia umpama rumah ataupun tanah ataupun emas, tak pernah turun, dia akan naik. Harapan dia tu, kita ada Vespa, kita tunggu setiap hari dia. Kita akan yes. Harapan untuk scene Vespa Malaysia ni, apa yang saya nak ke satu padu, tak kira lah muda atau tua, so semua boleh satu kepala kita. So tak ada lah kita berkuak-kuak macam okay, grup ni laju, grup ni pelan, okay tak boleh ikut sama-sama. So kita boleh, kita yang laju tu kita bawa pelan, ikut sekali. Lagi satu, kita orang punya motif sekarang ni nak membanyakkan lagi Vespa. Kita nak ambil yang dah terpur, dah buruk ni, kita hidupkan balik supaya lagi banyak orang boleh rasa lah Vespa ni dekat Malaysia. Majulah Vespa.